Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya, Aiman Saifullah, dalam Berita Kelantan bagi edisi Ahad 8 November 2020. Penangguhan kenaikan cukai pintu 2021 Negeri Kelantan. Kerajaan Kelantan telah memutuskan untuk menangguhkan kenaikan cukai pintu bagi tahun 2021. Pengerusi Jawatankuasa Kerajaan Patan Perumahan dan Kesihatan Negeri Dr. Izani Hussein memaklumkan penangguhan kenaikan cukai itu melibatkan kawasan Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam meliputi Seksyen 1 sehingga Seksyen 28. Sehubungan itu, notis meminda senarai nilaian di bawah Seksyen 144 Akta Kerajaan Tempatan. Sekian Berita Kelantan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.